tengok ni, masak serentak, okey? Kuantiti yang sangat banyak. Tapi ni dah perang dalam masa kurang daripada 5 minit. Yang ni masih kekuning-kuningan. Ha, boleh nampak kan colour dia berbeza. Sangat berbeza. So, kuali honeybee kat Terry memang dua kali ganda cepat. Yang penting, best senang nak masak. Senang basuh. Guna senduk bersih pun boleh. Guna berus dawai pun boleh. Tak ada masalah. Dan, tapi yang paling penting, cepat. Sangat cepat daripada tempoh-tempoh yang biasa. Tak payah lama-lama kat dapur.